Rasanya dah lama kami tak bersiaran. Tapi hari ini tiba-tiba rasa nak bersiaran lah. Tapi kami tak buat macam biasa, review makanan, mainan. Kali ini kami buat challenge, don't choose mystery drink. Okey, cabarannya kami hanya boleh menyedut sekali sahaja dan meneka. Macam yang sedap tu, dia boleh teka dengan betul, dia boleh sedut lagi. Siapa yang dapat yang sedap tapi dia teka tu salah, tak boleh lah. Okey, mari kita mulakan. Satu, dua, tiga, saya cuba. Ni. Okey. So. Dua. Salah. Kicap. Mangga. Salah juga. Kicap. Sebelah kiri sekali. Sos tiram. Salah. Dah hampir dah tu. Bumblebee. Kalau betul, boleh cuba yang lain pula. Bumblebee. Oh, salah. Apa ya? Boleh tekan lagi. Boleh. Merah boleh dah. Boleh. Boleh. Mangga ke ayam? So cili. Salah. Tunggu dulu. Bapa macam gas. Yes. Gapa? Cha. To go to. Boleh sedut sekali lagi. Oh my god. Mau kalah. Kalah. Oh my god. Oh. Wah, aku lah muffin bang. Apple. Cherry. Laici. Tak boleh lah. Umat tak boleh hidup lah kita. Lu je lah boleh. Nak ajak, sekejap. Apa tu? Okey, kita pergi kepada round kedua. Round kedua. Okey. Paling belakang. Tutup mata. Okey. Paling belakang. Oi, mata-mata sedap. Okey. Second round. Mana? Ah, jangan duduk situ. Okay. Sakit lutut. Ini. Okey. Satu, dua, tiga. Sebab betul boleh terang mana-mana. Ha. Rumah sudah. Boleh tengok ah. Tak terang dulu. Terang. Sudah apa anu? So good. Mogi guys, mogi. Sebab apa terang mudah-mudah tu. Ada kira buat sebab masa mudah-mudah beli tu. Jangan lupa cakap. Enggak, apa? Sepatutnya ada 5 round.
Tapi sebab kan pergi kat tea life tu. Tea life tutup awal. Jadi pak orang. Batal. Boleh tengok. Batal. Ha boleh. Batal. Fanta. Fanta. Green. Enak. Sedap bot. Moyak masa. Fanta ikan. Fanta. Third round. Aduh. Next round. Next round. Kiri. Duduk tak apa apa kan? Okey. Mana ni? Okey. Apa orang? Ibu dah aku eh. Tu. Okey. Satu, dua, tiga. Oh no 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 no. Who are you? Who is Bubblebee? Yes. Bubblebee. Okay. No. Bubba. Masuk. Oi, sedap oi. Wait down. Last round. 1, 2, 3. Soya. Round. Perasaan challenge kali ni. Perasaan dia macam yang kita pilih tu yang salah mula-mula. Lepas tu dudukkan diri tu mikirlah mata. Macam ini mesti kena tukar yang sedap. Jadi saya pilih yang itu. Lepas tu kena pula dapat budu, guys. Main-main, guys. Itulah pengalamannya. Challenge. Boleh lah. Boleh saya lapar yang ni. Boleh lah. Tak lapar mana. Dan setakat ini sahaja video kami hari ini. Don't forget to like, share and subscribe. Bye. Jumpa lagi. Bye. Oh my goodness. Okay. Madu ya, madu ya. Emak tu soal makan lagi, tunggu abu. One more Bubblebee. Dah lama nak rasa benda ni. Nak ada.
Banyak. Eh. Ni pula. Sedap kan? Sedap. Manisnya. Manis. Apa yang ada dalam bubble tea? Ayat madu. Satu. Keras. Keras. Ya. Es krim. Boba dia. Warna kuning ah. Rasa? Es krim. Biasa. Mango. Macam masuk sama. Bukan mango. Ah, rasa mango. Es krim. Mus. Nak nyoba juga. Rabe ya. Oh, dia sedap. First time terang madu. Bye, see you next time.